Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi samil alim minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala pada pagi ini, dan dengan izin Allah pada pagi ini kita masih lagi bangkit, boleh bangkit daripada tidur, boleh bangun daripada tidur. Itu semua dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Kita masih lagi boleh bernafas, itu juga dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Kita masih boleh melihat, itu juga dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Kita boleh melangkah, itu juga dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Kita boleh berbicara, bercakap, alhamdulillah, itu juga dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Dan kita masih boleh mendengar, itu juga dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, puan-puan, rakan-rakan FB, alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Selalulah ucapkan alhamdulillah, ucapkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana menyediakan kita satu tempat yang cukup nikmat atas dunia ini untuk bekalan kepada dunia akhirat nanti, untuk bekalan ke alam akhirat nanti. Kerana kita hidup di dunia ini tidak lama, hanya sementara, tetapi yang sementara inilah kita nak buat amal kebajikannya, yang sementara inilah kita nak kumpul segala-galanya untuk menuju ke alam baqa', alam kekal abadi. Iaitu sama ada dua tempat sahaja yang akan kita tempuh, sama ada syurga ataupun neraka. Dua tempat itu sahaja yang akan kita tempuh. Jadi tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat yang dirahmati Allah sekalian, jadi syukurlah kita sentiasalah mengucapkan syukur, sentiasalah memberi kata-kata syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana memberi peluang kepada kita untuk terus berada di atas muka dunia ini. Sehinggalah ke hari ini kita masih lagi berada atas muka dunia ini, alhamdulillah. Tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat yang dirahmati Allah sekalian, jadi seperti mana biasa, insyaAllah pada pagi ini kita akan membicarakan sedikit berkenaan, tapi tak sikit lah kot, no. Okey, saya cuba masukkan mikrofon, tengok. Semalam saya masukkan mikrofon ni, dia ada berbunyi serai-serai. Jadi tak seronok pula dia dengar, tuan-tuan. Jadi wallahualam lah, mudah-mudahan pagi ni tidak ada yang bunyi-bunyi tu, tak ada, tuan-tuan. Mudah-mudahan tak ada. Dan insyaAllah pada pagi ini kita akan membicarakan sama, sambung pagi-pagi yang lepas. Cuma hari ni saya bersiaran dengan live di page. Biasa saya live di profile. Jadi mungkin ada sahabat-sahabat yang di profile tu biasanya tak boleh masuk ke apa-apa, Allah alam lah. Jadi tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat dirahmati Allah sekalian, semalam kita dah bicarakan ataupun kita bincang-bincang bab mayat dalam keadaan janabah. Bagaimana nak uruskan jenazah yang dalam keadaan janabah, bagaimana nak uruskan jenazah yang dalam keadaan hadas besar, tuan-tuan, jenazah yang berada dalam hadas besar. Jadi bagaimana untuk kita uruskan, bagaimana nak mandikan, itu semua kita dah terangkan secara terperinci pada semalam, hari kemarin. Dan pada pagi ni kita nak masuk satu tajuk yang baru, iaitu berkenaan dengan mayat yang ditayamumkan. Mayat yang akan ditayamumkan. Dan ada setengah jenazah kita tak boleh mandikan secara direct, mandikan secara langsung, kena air. Contoh dia kena air. Kerana apa? Bila kena air tu adalah sama ada tak kena air ataupun kena air boleh memudaratkan tubuh badan jenazah itu sendiri, ataupun tak boleh kena air, ataupun tak boleh tembus air. Contoh macam ada cat. Jadi itu antara jenazah yang akan ditayamumkan. Jenazah yang akan ditayamumkan ni banyak, tuan-tuan, banyak. Tapi sebelum tu kita tengok biasanya, tuan-tuan, jenazah yang ditayamumkan ni, kalau saya lah, kalau saya biasa uruskan jenazah tu, bagi jenazah yang bayi ataupun kanak-kanak,
Nah, itu yang saya biasa. Bayi yang belum berkhatan ataupun kanak-kanak yang belum berkhatan, itu yang biasa saya tayamumkanlah, tayamumkan. Dan adalah sekali-sekala saya jumpa beberapa kes, tak banyaklah, tak banyak, yang tak boleh kena air langsung. Yang langsung tak boleh kena air. Macam jenazah yang mati terbakar, contoh dia tuan-tuan, mati terbakar. Dia mati terbakar ni pula dia hangus. Badannya hangus, hangus mati terbakar. Sekejap eh. Okey, tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Jadi tuan-tuan, ada beberapa keadaan yang mana bila kita memandikan jenazah tak boleh guna air. Ada beberapa keadaan, nanti saya akan terangkan. Dan saya rasa saya dah terangkan agak, dah terangkan rasanya tajuk ni. Kalau tak silap saya lah. Itu hari kita dah terangkan sedikit. Tapi tak apalah, saya cuba untuk fahamkan tuan-tuan. Supaya benda ni tuan-tuan, kita tengok berulang kali pun tak apalah. Tengok berulang kali pun tak apa. Sebab mudah-mudahan tuan-tuan. Mudah-mudahan dia punya jenazah tidaklah kita tengok bila kena air hilang isi. Bila kena air isi tanggal. Tak nak tuan-tuan. Jadi saya kongsi pengalaman-pengalaman saya, iaitu bagi jenazah yang kata yang saya jumpa ada beberapa kereta, banyak tuan-tuan, tak banyak. Yang mati terbakar tuan-tuan. Yang mati terbakar biasanya kita mandikan di hospital tuan-tuan. Jarang kita mandikan di rumah. Mandikan di hospital. Cuma tengoklah keadaannya tu. Mati terbakar kadang hangus. Yang tak boleh kena air langsung yang hangus tuan-tuan. Yang hangus. Yang rentung. Yang rentung ni langsung tak boleh kena air. Kita just tayamum saja. Sebab kalau kena air dia akan tanggal semua isi dia. Luruh. Dia akan ikut air tuan-tuan. Akan ikut air. Jadi tuan-tuan, yang pertama sekali kerana ketiadaan air. Ni tuan-tuan. Waalaikumsalam warahmatullahi. Selamat datang Tuan Mazlan. Selamat datang Tuan Mastahir Sayuti. Alhamdulillah. Jadi hari ni saya mula bersiaran di dalam page. Jadi mungkin kawan-kawan ada yang tak boleh, saya tak boleh nak add tuan-tuan. Tak apalah. Tak apa. Mudah-mudahan semuanya okey. Okey, jadi tuan-tuan, pada pagi ni kita nak bincang ni, tajuk ni. Mungkinlah tak penting sangat, Ustaz tak ada kena-mengena pun. Tapi kalau kita jumpa, sekurang-kurangnya kita ada sedikit ilmu. Dan macam mana nak tayamum tu tadi tuan-tuan, tayamum ikut tayamum biasalah. Saya suruh beritahu, dia bukan digolek-golekkan dari dalam tanah tak. Tayamum biasa saja. Sebab tayamum, bila sebut tayamum ni tuan-tuan, dia hanya ada dua anggota saja tayamum. Dua tempat saja yang kita tayamum ataupun dua anggota badan yang kita tayamum. Iaitu bahagian muka, keseluruhan wajah. Ni daripada sini sampai kita ambil wuduk. Buah sini. Satu. Yang kedua, tangan kanan. Cuma kalau kita tengok balik bagi kita nak untuk jenazah tuan, untuk jenazah. Sama macam kita ambil untuk orang hidup. Tolak kanan dulu. Ambil kiri pula. Tolak. Habis. Khalas. Cukup sekali saja tuan-tuan. Cukup sekali saja. Itu kaedah tayamum. Tuan-tuan. Okey. Pada pagi ini juga itu yang pertama sekali. Yang pertama sekali kerana ketiadaan air. Tak ada air. Air tak ada. Tapi di Malaysia ni rasanya mungkin tidak akan berlaku lah tuan-tuan. Kalau tidak ada air, wallahualam untuk satu ketika nanti. Cuma buat masa law ni, buat masa sekarang ni tuan-tuan. Kalau tidak ada air pun kita boleh telefon. Telefon yang syarikat-syarikat yang menyediakan perkhidmatan air negeri masing-masing. Sama ada kalau di Johor ni SAJ lah, syarikat air Johor lah. Kalau di Selangor, air. Syarikat air Selangor tuan-tuan. Kalau di Perak, saya rasa masih lagi LAP, Lembaga Air Perak. Allah Allah kalau dah bertukar. Dan, jadi itu antaranya lah, antaranya. Bergantung pada negeri. Seterusnya, tuan-tuan.
Mana telefon lah tuan-tuan. Kalau yang ketiadaan air tu telefon je. Nanti dia orang hantar lori tanker tuan-tuan. Dia orang akan hantar lori tanker untuk kita mandikan jenazah. Jadi tuan-tuan, begitu juga kalau kita perhatikan. Kalau di kampung mudah tuan-tuan. Di kampung mudah. Kalau tidak ada air sangat tuan-tuan, boleh pergi ke sungai. Boleh mandikan di sungai. Kalau tidak ada air langsung. Boleh mandikan di sungai. Di sungai biasanya mandi tempat yang tertutuplah sedikit. Jangan open sangatlah. Sebab kita nak mandi jenazah. Cuma kalau dari segi gurau tuan-tuan, ni gurau tuan-tuan jangan marah. Jenazah mandi kat sungai paling mudah tuan-tuan. Waalaikumsalam warahmatullahi. Selamat datang Puan Fiza ke page saya, page Majrah dan juga Majrah HQ. Tuan Mustahil dia selesa dengan Majrah HQ. Nanti inilah page. Kedua-dua page ni yang saya akan live setiap hari selepas ni tuan-tuan. Sebab FB dah mula kacau saya punya profile tu sebenarnya tuan-tuan. Lepas tu saya lari. Nanti kalau kena blok nanti susah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat dirahmati Allah sekalian. Itu ketiadaan air. Kalau kata di sungai tuan-tuan, di sungai paling mudah tuan-tuan. Sebab mandi jenazah ni ratakan air seluruh badan. Ratakan air seluruh badan. Secara asasnya, meratakan air seluruh badan. Jadi paling mudah tuan-tuan kalau mandi kat sungai. Sungai lah paling mudah. Kalau nak mandi wajib pun tuan-tuan. Selam je. Selam sekali je tuan-tuan. Habis. Rata arah tuan-tuan. Sekali selam dah habis dah. Saya kalau sungai ni memang hantu lah tuan-tuan. Bukan hantu sungai tapi berhantu sikit kalau nampak sungai tuan-tuan. Sebab saya memang dengan sungai tak boleh pisah tuan-tuan. Tak boleh pisah. Sebab kalau kampung saya tu memang ada jeram lah. Kita panggil, tuan-tuan mungkin panggil jeram. Saya panggil adalah air terjun. Kita panggil air terjun tuan-tuan. Air terjun. Kalau kampung saya di Lenggung eh. Lenggung Perak tuan-tuan. Di Lenggung Perak tu banyaklah kawasan-kawasan air terjun. Kawasan-kawasan jeram. Di sini panggil jeram lah tuan-tuan. Jeram. Dan saya membesar dengan sungai tuan-tuan. Saya membesar dengan sungai. Maksud dia tuan-tuan, besar dengan sungai ni mana rumah saya dekat je lah dengan sungai. Tak jauh mana, dekat dengan sungai. Kampung saya sendiri tu ada sungai. Ada tempat jeram. Ada mandi, tempat mandi-mandi tempat orang berkelah tuan-tuan. Dan ada yang tempat saya berkelah tu biasa lah tuan-tuan. Kalau zaman saya remaja dulu tuan-tuan, zaman saya sekolah rendah, zaman saya sekolah waktu pondok bila ada time cuti, balik cuti tuan-tuan, kita akan pergi berkelah. Berkelah tuan-tuan, jalan kaki tuan-tuan. Waktu tu, kita budak ada basikal, kadang naik basikal tuan-tuan. Jalan kaki ramai-ramai tuan-tuan. Dengan mak-mak orang tuan-tuan, ramai. Bila sebut nama berkelah tuan-tuan, ramai tuan-tuan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mariah Morat. Alhamdulillah syukur kepada Allah SWT. Saya pergi berkelah tuan-tuan, jalan kaki. Daripada rumah nak sampai ke tempat berkelah tuan-tuan memang lapar. Memang lapar tuan-tuan sebab jauh. Jauh waktu tu. Saya ingat zaman kecil berjalan kaki tuan-tuan tapi seronok. Bila pergi pagi-pagi tuan-tuan dalam pukul 7 tu kita dah mula bertolak dah. Dah mula bertolak. Kadang-kadang sampai sana tuan-tuan pukul 8 lebih 9 baru sampai dekat 2 jam perjalanan tuan-tuan jalan kaki. Jalan pelan-pelan ramai-ramai tuan-tuan ramai-ramai. Dengan mak-mak orang apa semua. Masih ingat bayangan ni tuan-tuan. Dan bila sampai tuan-tuan sekarang ni nak cari ikan payah dah tuan-tuan tak macam dulu. Tak macam dulu. Dulu tuan-tuan cari ikan tengah ni sangat mudah tuan-tuan. Cari ikan tengah sangat mudah. Setakat tahan jala, jolok kot dalam lubang dia ada tempat-tempat dia tuan-tuan. Ada kaedah dah tuan-tuan cari ikan tengah ni. Kalau tempat saya ada kaedah dia. Ada skill dia sikit tuan-tuan. Yang penting ada jala. Ada jala memang banyak lah makan. Kenyang lah makan. Tak macam sekarang lah. Sekarang ni sangat kurang. Ikan ni sangat kurang. Jadi tuan-tuan, masak tuan, masak-masak. Dalam perjalanan tuan-tuan, ada je tepi-tepi jalan tu ada cuba cabai ke, saya panggil cabai tuan-tuan. Cabai cili burung tuan-tuan, lada burung. Lada burung, cili burung atau orang kata cabai tuan-tuan. Cabai tuan-tuan dikutip, petik-petik-petik-petik. Jumpa pucuk ubi, bukan orang punya tuan-tuan. Tapi tepi jalan gitu dia tumbuh tuan-tuan. Mungkin ada orang campak batang ubi semua, kutip pucuk ubi, kutip pucuk paku tu jadi lambat tuan-tuan. Sampai pergi sana tuan-tuan bawa bekas, bawa periuk, bawa kuali. Garam, minyak apa semua tuan-tuan. Sampai sana, laut tak ada tuan-tuan, laut tak ada. Laut tak ada. Memang tak bawa ayam, tak bawa apa. Laut dia kita target ikan. Ikan sungai tuan-tuan, ikan sungai. Ikan darat, sengah orang panggil ikan darat, sengah panggil orang panggil ikan sungai. Saya panggil ikan sungai lah tuan-tuan, ikan air tawar. Dengan ikan tengahnya, yang kelahnya waktu tu tuan-tuan. Dan saya masih ingat tuan-tuan, ada sekali itu saya dapat ikan baung. Tak besar lah tuan, besar betis je. Besar betis ikan baung tuan-tuan. Ikan baung, oh bakar memang sedap tuan-tuan.
Jadi kita tak mau cerita lah kan. Tanya nak balik dah, rasa nak balik dik-dik ni dah rasa nak balik. Nak berkelah tuan-tuan. Jadi tuan-tuan dan puan, itu zaman saya dulu tuan-tuan. Kita ada story masing-masing, kita ada sejarah masing-masing tuan-tuan. Itu yang apa yang saya ingat, benda happy dan benda yang seronok tuan-tuan, kita akan ingat tuan-tuan. Jadi tuan-tuan dan puan, muslimin muslimat dalam hati Allah sekalian, ada air. Jadi kalau mudah jenazah tuan-tuan, kalau di sungai dan air, senang tuan-tuan, angkat, celup-celup-celup-celup 3-4 kali, selesai. Habis, rata air seluruh badan tuan-tuan. Betul tak? Betul tuan-tuan. Nah, tapi janganlah buat lagu tu tuan-tuan. Buatlah tempat tertutup. Kalau tidak ada air, buat tempat tertutup. Ya, kalau kata nak mandi sungai juga, si arwah ni dia tulis wasiat. Arwah tulis wasiat. Sayang, kalau abang meninggal nanti mati, mandikan abang di sungai. Abang teringin mandi sungai tu. Contoh. Contoh tuan-tuan. Jadi kalau menyusahkan jangan ikutlah. Kalau benda menyusahkan, nak kena buat tempat mandi lah apa semua. Lainlah kalau waktu apa nama ni, kalau Perak tuan-tuan, kalau Perak pertabalan. Pertabalan Sultan negeri Perak tuan-tuan. Biasanya dia kena mengilir sungai Perak tuan-tuan. Itu memang berkaitan dengan sungai. Sebab tu di Perak ni, dia ada sungai besar, sungai Perak kita panggil tuan-tuan. Sungai Perak ni kalau kena musim air jernih, seronok tuan-tuan. Saya tak minat mancing. Saya tak minat mancing. Tapi tuan-tuan, saya kalau sungai Perak pun saya pergi menyelam. Menyelam manah ikan. Tetap manah juga tuan-tuan. Tapi di sungai Perak ni better pakai pistol lah, pistol ikan. Kita kalau pakai panah biasa tu ikan terubur boleh lah. Ikan terubur boleh. Tapi kalau ikan besar-besar lagi tuan-tuan, tak boleh main panah dah, kena main pistol. Semua pistol tuan-tuan. Tapi seronok lah tuan-tuan, seronok tuan-tuan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan muslimin-muslimat, ni ceritanya daripada berkaitan air. Air tak ada nak mandi jenazah. Tapi biasalah bila bercerita ni dia berkait-kait-kait tuan-tuan. Jadi tuan-tuan, bagi jenazah yang ketiadaan air, kalau tak ada juga, dah pergi cari, dah telefon, lori tanker, kereta tak boleh nak hantar. Yang pertama lorinya tak ada. Yang kedua pemandu pun dah tak ada, pakat berhenti semua dah. Contoh. Ataupun lori semua tak sempat nak pergi hantar, dalam segera tak sempat. Sebab tayar lori pancit. Dan lori yang lain-lain semua duduk jauh. Perjalanan dia tu nak makan masa. Dan sana pun perlukan air juga. Contoh, saya buat contoh tuan-tuan. Kalau di Batu Pahat rasa tak susah lagi lah sebab ada sungai Batu Pahat lagi tuan-tuan. Cuma kalau di luar atau mana-mana kawasan, contoh macam di Lembah Kelang tuan-tuan. Di Lembah Kelang tidak ada air. Macam mana nak uruskan? Jadi boleh telefon. Tapi kalau tidak ada jugalah, tak ada juga, dah cuba ikhtiar dia, tak ada, dah jenazah ni pun dah tertangguh lama tuan-tuan, tayamum sajalah. Tayamum saja. Cari debu tanah, cari debu tanah kering tuan-tuan. Cari debu tanah kering. Dia ada jual sekarang tuan-tuan, mudah. Yang dah siap paket. Saya siap beli ya tuan-tuan, saya beli mudah. Ataupun kalau tuan-tuan rajin cangkul tanah, tanah yang bersih lah. Tanah yang bersih, tuan-tuan jemur. Tanah yang bersih tuan-tuan jemur, kemudian tumbuk. Tumbuk, hancur, tapis. Tapis guna pengayak tepung atau penapis tepung tuan-tuan. Supaya yang keluar tadi yang ialah yang halus-halus saja tuan-tuan. Yang kasar-kasar tak mau tuan-tuan. Itu. Kalau tuan-tuan dan puan rajin lah. Kalau malas pergi kedai beli ya tuan-tuan. Dah siap paket dah. Itu paling mudah tuan-tuan. Itu paling mudah tuan-tuan. Tabur. Tabur dalam talam. Tabur dalam bekas. Untuk kita tayamumkan jenazah tuan-tuan lah. Yang pertama. Yang kedua, kerana badannya terlalu uzur. Seperti orang mati terbakar dan sebagainya. Kalau dimandikan akan hancur daging badannya. Ataupun luruh isinya. Jadi orang yang dalam keadaan mati terbakar. Atau mati lemah. Atau mati dah lama. Mati dah lama, bila mana lama dah kita akan pecah. Pecah perut apa semua. Dah keluar dah air-air semua. Dah mula mengembang pun badan dia. Dan lembek dah lembek. Kalau kita pegang macam ni boleh lurut dia punya isi dia tuan-tuan. Mana tertanggal lah daripada kulit. Ada tertanggal daripada tulang tuan-tuan. Jadi tak perlu mandikan lagi tuan-tuan. Waktu itu tak perlu mandikan lagi. Hanya tayamum sahaja. Seterusnya mayat lelaki yang di tempat terpencil, yang tak ada, tak adalah orang lelaki. Dia lah lelaki Melayu terakhir, lelaki Islam terakhir. Tak kira lah Melayu ke apa ke, tapi agama Islam. Sebab kalau kita tengok syarat untuk kita mandikan ialah dia beragama Islam, tuan-tuan. Jadi dialah lelaki Melayu, lelaki Islam terakhir yang ada. Dan tak ada lain lah. Lain semua perempuan.
Jadi tayamum juga jangan duk mandikan. Begitu juga sebaliknya, hanya perempuan saja yang tinggal, lelaki tak ada. Hanya bukan lelaki tak ada. Hanya perempuan perempuan Islam terakhir, hanya lelaki saja yang ada. Orang perempuan lain tak ada, dialah yang rebutan. Dialah yang terakhir, tuan-tuan. Lepas tu dia pun meninggal, tak perlu mandikan, hanya tayamumkan sahaja. Itu kaedah dia. Begitu juga yang meninggal, mungkin badan dia dipenuhi dengan cat atau dipenuhi oleh benda-benda yang boleh menghalang air daripada terkena kulit. Saya pernah uruskan, tuan-tuan, jenazah yang meninggal, dia langgar tong drum yang berisi minyak tar. Jalan tu baru diturap, tuan-tuan, baru diturap, baru ditarkan jalan itu, baru naik jalan baru. Tapi sebelah lah, dia buat sebelah-sebelah. Brother ni tadi, Allah Alam lah, mungkin dah sampai waktu ajal dia, tuan-tuan, sampai ajal dia. Dia naik motor, tapi dia terbabas, langgar tong tu tadi. Rupa dalam tong tu masih ada lagi dia punya tar, dan masih ada lagi tar hitam lah. Dan kena badan dia, boleh katakan hampir keseluruhan badan dia lah dipenuhi dengan tar, dengan keadaan luka-luka yang ada. Tuan-tuan. Jadi macam mana nak uruskan, tuan-tuan? Lap dengan kain biasa tak jadi, tuan-tuan. Lap dengan kain biasa tak berapa nak hilang. Berminyak ada tetap ada. Sabun boleh sabun juga. Sabun tentulah untuk hilangkan minyak tadi. Dan saya gunakan kaedah, gunakan tu tuan-tuan, gunakan wet tissue, tisu basah. Tisu basah ni dia ada alkohol, bukan alkohol peraman. Alkohol galian. Alkohol galian, tuan-tuan, bukan alkohol peraman. Mana, dan benda tu bukan kita buat makan pun. Bukan kita buat makan pun, tuan-tuan. Kita tak makan pun tisu tu. Tapi kalau benda memabukkan, cuci dengan arak, tak boleh, tuan-tuan. Tak boleh lah. Sebab benda yang memabukkan. Tetapi kalau dah keadaan darurat, dibenarkan dalam Islam. Sebab tu bila darurat, tuan-tuan, kita dapat rukhsah, dapat keringanan Allah berikan kepada kita. Itu semua berkaitan dengan hukum fiqh, tuan-tuan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat dirahmati Allah sekalian. Boleh? Boleh ke boleh pagi ni? Okey, saya cuba tengok dalam saya punya nota dalam e-book supaya tak lari jauh dengan tuan-tuan. Sebab kalau yang lama ni terlampau ringkas je, tuan-tuan. Yang lama ni terlampau ringkas. Jadi saya rujuk. Tuan-tuan boleh rujuk juga. Yang mana ada e-book boleh rujuk. Nak rujuk macam mana, Ustaz? Duduk dalam telefon. Print out lah bagi keluar, tuan-tuan. Biar duduk kat luar. Jadikan macam buku, tengok, tuan-tuan. Saya, tuan-tuan, bila belajar, tuan-tuan, saya print out. Ni e-book ni, tuan-tuan. Ini e-book. Saya print out. Ni saya ada dapat lagi satu e-book dengan kawan-kawan. Ada lebih kurang 200 muka surat. Itu pun saya akan ni juga. Saya akan print out juga, tuan-tuan, e-book tu tadi. Saya banyak, tuan-tuan, banyak e-book, tuan-tuan. E-book daripada yang, apa nama, daripada Menteri Agama banyak, daripada tu pun banyak, daripada Mufti. Mana-mana ada e-book yang saya boleh guna pakai, tuan-tuan. Saya akan print out. Saya akan print out dan saya akan guna, tuan-tuan. Jadi kita tengok sekejap di mana ni benda ni. E-book. Sekejap, tuan-tuan. Okey, ini dia. Kita jumpa e-booknya. Tengok di mana. Sekarang ni kita masuk tajuk yang berkaitan dengan memandikan jenazah. Okey, laju sangatlah. Okey, cuba saya nak tellykan dengan tuan-tuan dan puan-puan supaya benda ni tak lari jauh. Tak lari jauh, tuan-tuan. Okey, ini kita dah cerita persediaan bila mana berlaku kematian, apa perlu kita buat. Okey, dah cerita dah. Kelengkapan-kelengkapan pun dah cerita, susunan pun dah cerita. Okey, memandikan jenazah. Bab mandi jenazah, insyaAllah. Kita cerita ini bab memandikan jenazah. Okey, saya cerita juga dah semalam, bab mandikan jenazah ialah fardu kifah, fardu kifayah. Okey, syarat mandi kita dah cerita. Tayamum sudah. Okey, cara mandikan jenazah. Okey. Bila nak mandikan jenazah ni, tuan-tuan, yang pertama sekali adab. Hukum tentulah hukum perkara yang wajib, tak perlu kita huraikan lagi bab hukum. Hukum tak perlu kita huraikan. Tetapi ini adalah adab.
adab-adab mandi jenazah, mana saya cerita lepas-lepas tuan, kebanyakan saya jumpa tuan ada apa saja tuan. Jadi itu sepatutnya tidak berlaku. Sepatutnya tidak berlaku begitu tuan. Okey, sepanjang menguruskan jenazah hendaklah dijaga adab-adab dengan sedaya upaya menghormati mayat sebagaimana menghormatinya ketika hidup dengan memastikan hal berikut. Tidak boleh untuk orang mandikan jenazah atau sesiapa pun yang untuk menyentuh kemaluan mayat tanpa memakai sarung tangan. Sentuh kemaluan walaupun dia pasangan suami isteri tuan-tuan, walaupun dia pasangan suami isteri tak ada aurat. Isteri tak ada aurat dengan suami, suami tak ada aurat dengan isteri. Dia boleh buat apa saja. Tapi hormati orang lain. Hormati orang lain, anak-anak yang datang bantu ataupun yang tukang bantunya tu ialah orang yang mahir jadi mandu pada hari itu sebab si pasangan dia nak mandikan jenazah. Dan ada tuan-tuan, ada yang perempuan yang kuat dia boleh mandikan jenazah. Tetapi tuan ini paling baik kalau dia dapat mandikan tuan-tuan. Alhamdulillah, memang kita akan nampak. Saya ada beberapa pengalaman tuan yang satu terkesan dengan saya, terkesanlah bagi saya tuan, bila mana seorang wanita ni dia nak mandikan jenazah suami dia. Sebab sebelum ni tuan, saya jumpa biasanya wanita mandi, boleh mandi tapi sekejap je. Sekejap dia, bila dia mandi tak dan beberapa second dan dia terus pingsan. Dan tunggu dia pula, dia kata dia nak mandi lagi, tunggu dia sekejap. Dah sedar-sedar tuan-tuan, pergi saja tempat mandi, pegang-pegang jenazah 2-3 second, pingsan lagi. Akhirnya duduk kat luar tuan. Kalau pingsan sangat, jadi menyusahkan kita pula tuan-tuan. Jadi kita akan letakkan kat luar saja. Jadi dia hanya dah sedar, nanti kadang-kadang dah siap dah tuan-tuan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat dirahmati Allah sekalian. Kalau jenazah tu tuan-tuan, ada satu ketika tuan-tuan, saya banyak offer kepada waris untuk mandikan jenazah. Sama di hospital ke, di masjid ke tuan-tuan, ataupun di rumah yang saya mandikan ke, saya akan offer kepada waris. Ada siapa nak mandi tak? Nak tolong mandi di sini. Ada yang datang nak mandikan tuan-tuan, ada datang mandikan, terutama dia isteri dia lah. Jadi bila isteri dia mandikan tuan-tuan, saya akan duduk belakang sedikit. Maksudnya saya hanya bagi arahan sebab dia perempuan di situ yang bukan mahram saya tuan-tuan. Tapi saya akan bagi arahan lah sebab dia nak mandikan. Saya bagi arahan buat begitu, buat begini, dia mandi lambat sedikit. Yang terkesan pada saya tuan-tuan, seorang wanita dia cukup kuat. Cukup kuat tuan-tuan, dia dah bersedia. Sebab dia kata apa waktu berjumpa saya, ustaz, saya berjanji dengan suami saya, kalau saya mati dulu, suami saya akan mandikan saya. Tapi kalau suami mati dulu, saya akan mandikan suami saya. Tapi hari ini Allah takdirkan suami saya pergi dulu, jadi saya nak laksanakan tanggungjawab saya. Saya nak laksanakan dia punya amanah. Saya kata boleh, tidak ada masalah. Masuk lepas. Dia pun masuk. Bila masuk, bila mandi jenazah, tengah mandi jenazah, tuan-tuan. Sangat terbaik. Sebab apa tuan-tuan? Bila mana dia basuh muka, dia cakap. Sebab saya kata, puan boleh cakap apa-apa saja kepada suami. Saya kata, puan boleh bercakap apa-apa saja pada suami. Sebab apa tuan-tuan? Sebab waktu itu masih ada lagi ruhnya berkeliaran. Tengok apa kita buat pada jenazah dia. Tengok isteri dia. Isteri dia tengah ada WhatsApp ke, cerita, laki aku dah meninggal, alhamdulillah. Suami aku dah meninggal, alhamdulillah. Tuan-tuan dia kata. Jadi tuan-tuan, isteri ni tadi bila dia basuh muka, saya kata ni, dia kata apa tuan-tuan? Alhamdulillah ustaz. Terima kasih ustaz, dia kata. Dia pun cerita. Dia pun buat tuan-tuan, dia pun buat. Ya Allah, muka inilah yang aku tenung selama hari ini, ya Allah. Muka inilah yang aku nampak sepanjang hidup aku. Aku bersama dengan dia dah 25 tahun, ya Allah. Alhamdulillah, ya Allah, hari ini kau lebih sayangkan dia, ya Allah. Mungkin inilah kali terakhir aku tengok wajah ini. Mungkin ini kali terakhir aku dapat pegang wajah ini. Dan mungkin ini kali terakhir aku dapat cium wajah ini. Wajah yang kesayangan aku, ya Allah. Ya Allah, aku sayang dia sungguh-sungguh, ya Allah. Jadi aku mohon pada engkau, ya Allah. Lepas ni kau jagalah dia pula, ya Allah. Seperti mana aku jaga, ya Allah. Aku sayang dia sungguh-sungguh, ya Allah. Suami aku ini, ya Allah. Dia tengok muka. Dia tengok muka dia tuan-tuan. Ya Allah, muka ini mirip anak aku, ya Allah. Alhamdulillah engkau tinggalkan zuriat untuk aku, ya Allah. Supaya aku tidak terindu-rindu akan muka ini, ya Allah. Dia kata.
Aku tengok muka ini, aku ingat anak aku, ya Allah. Bila aku tengok anak aku, aku teringat. Aku akan teringatkan muka ini, ya Allah. Sepanjang aku hidup dengan dia, ya Allah. Dia tak pernah menyakitkan aku, ya Allah. Muka inilah yang memberikan aku semangat. Muka inilah yang memberikan aku kekuatan, ya Allah. Ini si Allah balik dalam tanah, si Allah balik. Muka inilah yang memberikan kekuatan kepada aku, ya Allah. Muka inilah yang support aku, ya Allah. Muka inilah yang hadap aku hari-hari, ya Allah. Yang aku tengok juga hari-hari, ya Allah. Bila sampai masuk sebelah kanan. Sebelah kanan. Dia pun pegang tangan. Allah. Bilalah aku dapat pegang lagi tangan ini, ya Allah, dia kata. Bila aku dapat pegang lagi tangan ini, ya Allah. Ya Allah, temukan aku dengan suami aku dalam syurga nanti, ya Allah. Aku nak pegang lagi tangan ini, ya Allah. Aku masih belum puas pegang tangan ini, ya Allah. Ya Allah, tangan inilah yang menyuap anak-anak aku, ya Allah. Tangan inilah yang menyuap memberikan aku rezeki, ya Allah. Yang kau kurniakan melalui tangan ini, ya Allah. Yang menanggung aku, ya Allah. Tangan inilah yang bekerja, tangan ini yang menghulurkan, ya Allah. Lepas ni tidak ada lagi tangan ini yang akan hulur pada aku, ya Allah. Aku mohon, ya Allah, kau gantikan dengan tangan-tangan yang sempurna, ya Allah. Kau berikan kekuatan pada aku, ya Allah, dia kata. Basuh tangan kanan, tuan. Lepas tu dia doa, kata apa, tuan. Ya Allah, aku mohon padamu, ya Allah, agar kau berikan buku amalan kepada suami aku dengan tangan kanan, ya Allah. Sebab aku menyaksikan tangan ini banyak berkorban untuk aku dan anak-anak. Tangan ini banyak berkorban untuk aku dan keluarga, ya Allah, dia kata. Jadi aku mohon padamu, ya Allah, agar engkau jaga tangan ini dan berikan buku amalannya kepada tangan ini, ya Allah. Ni tangan belah kanan, ya Allah. Tangan kiri. Bila basuh tangan kiri, ya Allah, engkau elakkanlah daripada tangan ni dapat buku amalannya, ya Allah. Sesungguhnya aku tahu bila mana buku diterima di tangan kiri ini, ya Allah, adalah berita buruk bagi dia, ya Allah. Berita buruk bagi suamiku, ya Allah. Jadi aku mohon padamu, ya Allah, jangan engkau sesekali pun jangan kau berikan buku amalan itu pada tangan kiri dia, ya Allah. Aku mohon padamu, ya Allah. Ya Allah, orang kata tangan kiri ni jahat. Tapi tangan kiri yang ini, tuan-tuan, dia kata, tangan kiri yang ini, ya Allah, tidak pernah memukul aku. Tidak pernah buat suatu kejahatan pun pada aku. Malahan kedua-dua tangan ini selalu membelai aku. Malahan kedua-dua tangan ini selalu membelai anak-anak aku. Malahan kedua tangan ini membelai keluarga aku, ya Allah. Jadi kau jaga kedua-duanya, ya Allah. Kau terimakan buku amalan dengan tangan kanan, ya Allah. Kau elakkanlah daripada berikan kepada tangan kiri suami aku, ya Allah. Dibasuh lagi, tuan. Sampai bahagian kaki. Sampai bahagian kaki, dia menangis lagi kuat, tuan. Dia menangis lagi kuat. Sambil menangis, dia bercakap, ya Allah. Kaki inilah yang keluar daripada rumah, ya Allah. Melangkah keluar daripada rumah. Cari rezeki, ya Allah. Untuk kami sekeluarga, ya Allah. Lelaki inilah yang, kaki inilah yang tak pernah kenal penat dan lelah melangkah setiap pekerjaan yang dia buat. Aku tahu, ya Allah, pekerjaan dia sukar bagi dia, ya Allah. Tapi dia buat juga, ya Allah. Dia kena berdiri lama, ya Allah. Sehari 12 jam dia kena berdiri, ya Allah. Ya Allah, aku kenal sangat kaki ini, ya Allah. Ya Allah, dan aku saksikan sendiri kaki ini, ya Allah. Bila mana dia bersama dengan aku, ya Allah, kaki ini, ya Allah, dia selalu melangkah ke rumahmu, ya Allah, dia kata. Kaki kanan ni lah, kaki-kaki dia ni lah, kaki-kaki suami aku ni selalu langkah ke rumahmu, ya Allah. Aku perhatikan, ya Allah, kaki ni lah yang berdiri tegak di atas sejadah dan aku menyaksikan, ya Allah, dia tak pernah meninggalkan apa jua perintahmu, terutamanya bab solat, ya Allah. Dia sentiasa berdiri melaksanakan solat. Walaupun kakinya sakit, ya Allah, dia berdiri, ya Allah. Aku jadi saksi sebagai isteri dia, ya Allah, bahawa kaki ini sentiasa patuh akan arahanmu. Dan aku tahu, ya Allah, kaki ini tidak pernah melangkah ke tempat-tempat maksiat, ya Allah. Jadi aku mohon, ya Allah, agar kau tetapkan kedua-dua kaki ini atas titian siratul mustaqim, ya Allah. Jangan gelincirkan dia, ya Allah. Isteri dia kata, benar. Jangan gelincirkan dia, ya Allah. Kau tetapkanlah kedua-dua kaki ini atas titian siratul mustaqim, ya Allah. Ya Allah, aku mohon, ya Allah, biarlah dia tunggu aku di alam sana, ya Allah. Dan aku nak jumpa dia lagi, ya Allah. Aku nak berhidup-hidup bersama dengan dia lagi di syurga, ya Allah. Dia cakap, tuan. Jadi bila dia uruskan dalam keadaan begini, tuan.
kita yang dengar pun meleleh ayat mata, tuan-tuan, meleleh ayat mata dengar dia menangis, menangis tapi tidak berguling-guling, menangis tapi dalam masa yang sama dia buat kerja dia, dia mandikan jenazah suami dia sampai habis, sampai habis tanpa ada rungutan. Meruam pun dia buat, buang najis pun dia buat, walaupun makan sedikit masa, tuan-tuan, tapi dia buat keseluruhannya, tuan-tuan, dia buat keseluruhannya. Jadi tuan-tuan, ini pengalaman saya, tuan-tuan, pengalaman saya, saya jumpa orang yang boleh kuat lah, tuan-tuan, orang yang kuat dia boleh mandikan jenazah suami dia. Tak semua orang kuat, tuan-tuan, tak semua. Ada setengah, kebanyakan yang saya jumpa orang perempuan, suami lain, tuan-tuan, suami lain. Cuma suami ni jarang lah, jarang kalau saya tengok yang mandikan isteri dia, jarang ada. Tapi jarang yang saya jumpa lah, tuan-tuan. Yang saya jumpa banyak ialah isteri dia mandikan jenazah suami. Tapi suami ni jarang lah, Allah Allah, tuan-tuan. Mungkin sebab dia uruskan tadi ialah jenazah orang wanita. Jenazah wanita diuruskan oleh orang wanita, mungkin sebab dia malu ke apa, dia pun tak masuk, tuan-tuan. Tunggu je orang buat. Dan tuan-tuan, kalau kita tengok, tuan-tuan, nak cuci bahagian aurat, bahagian aurat lelaki, makna bahagian kubur dan dubur lah, paling mudah kita cerita. Bahagian kubur dan dubur tu tadi ialah dengan cara berlapik tangan, tangan yang berlapik, pakai sarung tangan ke, ambil perca kain ke, tuan-tuan, lapik sedikit tangan, jangan terus menyentuh kemaluan tanpa berlapik, tuan-tuan, tidak dibenarkan. Kalau kita tengok hukum dia apa, jatuh hukum haram, tuan-tuan, kalau tak berlapik, walaupun lelaki dengan lelaki. Diharuskan kepada orang mandikan jenazah atau siapa pun untuk tidak melihat mana-mana bahagian melainkan ketika perlu. Perlu saja. Keadaan tu perlu baru tengok. Tak perlu jangan tengok. Just basuh saja. Just cuci saja. Tuan-tuan. Okey. Jadi saya tak boleh panjang pagi ni sebenarnya, tuan-tuan. Sebab saya ada kelas sekejap lagi. Jam 8 sekejap lagi saya ada kelas. Saya ada kelas online. Jadi saya rasa cukup dululah kot setakat ni, tuan-tuan, minta maaf. Saya lupa nak beritahu daripada awal-awal tadi. Sebab saya memang ada kelas online. Setiap lebih kurang dalam 2-3 minggu sekali saya ada kelas online. Masih belajar lagi, tuan-tuan. Saya sambung belajar lagi. Sambung belajar. Jadi tuan-tuan, saya harap tuan-tuan pada pagi ni dapatlah sedikit ilmu. Tak banyak sedikit, pagi ni sikit, tuan-tuan. Pagi ni saya cerita sedikit saja. Jadi tuan-tuan, kita berhenti dalam satu bab, iaitu sewaktu nak mandikan jenazah, mana bab menyentuh bahagian aurat, tuan-tuan, menyentuh bahagian aurat. Begitu juga diharuskan untuk tidak menyentuh mana-mana bahagian tanpa memakai sarung tangan sekiranya tidak ada syahwat, tidak diharamkan sesuatu tersebut. Nah, sama juga tuan-tuan, kalau kita tengok tuan-tuan, bila mana kita mandi jenazah bukan sekadar bahagian aurat, bukan sekadar bahagian aurat, pegang bahagian lain pun kalau ada rasa keinginan, walaupun lelaki dengan lelaki ke, perempuan dengan perempuan ke, tuan-tuan, yang tu ya, dimakruhkan untuk memotong kuku, menggunting misai atau mencukur bulu ari-ari, malah diharuskan untuk dibiarkan begitu saja. Ini kerana setiap bahagian daripada badan mayat adalah dianggap sesuatu yang mulia. Sebab tu kita tak potong lagi, kita tak potong, tak gunting rambut dia, tak potong kuku dia lagi. Sebab tu waktu mula-mula saya bagi tahu pada tuan-tuan cara jaga orang sakit. Itu yang paling utama. Waktu kita jaga orang sakit lah, tuan-tuan, yang paling utama. Jaga orang sakit waktu kita uruskan orang sakit. Kita uruskan tu dengan pelbagai, dengan pelbagai keadaan. Maksudnya dari segi rambutnya, dari segi kebersihannya, dari segi kukunya, dari segi semua-sebilah, ialah waktu dia sakit yang kita jaga. Daripada dia sakit sampai dia meninggal. Dan dah meninggal, kalau ada, kalau kebetulan orang perempuan biasa rambut gugur, tuan-tuan, rambut dia gugur banyak sedikit, rambut tu akan dikumpul, dikumpulkan setempat. Nanti bila mana selesai mandi, dah kafan, nanti yang rambut yang gugur tadi dimasukkan sekali dalam kain kafan. Sebab dia itu antara anggota badan yang mulia, tuan-tuan, anggota badan yang dianggap mulia. Mana bila mati saja, tuan-tuan, jangan sengaja potong. Jangan sengaja potong. Dan cerita saya yang terakhir, dan cerita saya yang terakhir pada pagi ni, ada satu ketika, tuan-tuan, saya pergi ziarah jenazah, tuan-tuan. Yang meninggal ni bukan orang lain lah, kena saudara mara saya juga, tuan-tuan, kena saudara mara saya juga. Dia di rumah, free hair lah, tuan-tuan, di rumah. Dia keluar bekerja pakai tudung.
Tapi bila di rumah ni dia free hand dengan suami kan, tak ada masalah. Aurat suami tidak masalah dengan anak-anak semua. Dia free hand di rumah. Tuan-tuan pun, orang perempuan pun, orang rumah saya pun perempuan, keluar kita pakailah tudung. Tapi duduk di rumah tak pakai pun tuan-tuan. Takkan nak, melainkan kalau ada ajnabi. Melainkan kalau ada orang yang boleh dinikahi dalam rumah tersebut. Contoh duduk dengan abang ipar. Ha, contoh, duduk dengan ipar duai. Wajib tuan-tuan, duduk dengan ipar duai wajib menutup aurat. Bukan pakai tudung, wajib tutup aurat. Nak tutup dengan apa, tutuplah tuan-tuan. Wajib menutup aurat kalau kita duduk ramai-ramai dengan ipar duai. Ha, tapi kalau duduk dengan mak ayah saja tak apa. Tapi kalau ada adik lelaki, ada pula abang lagi, ada adik perempuan, ada mana lelaki yang pakai dua pendek lah, paling mudah. Dan tapi terutama orang perempuan lah, orang perempuan. Ustaz, itu saya dah anggap macam family. Perempuan anggap hukum tetap sama. Sebab kalau tuan-tuan bercerai dengan suami tuan-tuan, tuan-tuan boleh tak kahwin dengan adik dia? Boleh tak kahwin dengan abang dia? Boleh. Boleh salin tikar. Orang tua-tua dulu dah ada istilah macam-macam tuan-tuan, dia kata salin tikar. Boleh, tidak ada masalah. Boleh berkahwin dengan abang, boleh berkahwin dengan adik. Tidak ada masalah tuan-tuan. Ha, jadi tuan-tuan, aurat tuan-tuan, itu aurat. Jadi tolong jaga tuan-tuan. Jadi kebetulan dia meninggal dalam waktu yang muda lagi tuan-tuan. Dan mungkinlah, ini saya rasa positive thinking, mungkin suami dia suka isteri dia yang rambut dia tu ada brown-brown color sikit, ada red color sedikit dicampur-campur. Jadi dia warnakan rambut dia tuan-tuan. Dia warnakan rambut dia. Jadi kalau dia warnakan rambut dia, kalau kata dia bekerja di luar, kalau dia free hair, mungkin dia nak tunjuk pada orang luar. Tapi dia di luar, dia pakai tudung. Dia tutup aurat. Cuma bila di rumah saja, mungkin saya beranggapan suami dia suka tengok isteri dia, rambut dia tu brown-brown color, tuan-tuan. Dari segi pemakaian dia tu, tuan-tuan kena rujuk balik lah. Cuma yang dia boleh pakai dengan syarat air tak boleh halang. Maknanya bila dia dye rambut, warna rambut tadi, air boleh resap, boleh kena pada rambut. Bukan tengok semua begitu, nampak semua basah. Tuan-tuan ambil sehelai, tengok bawah mikroskop, tuang air. Tengok meresap tak, masuk tak, dia masuk tak dengan warna tu tadi. Kalau dia boleh masuk dengan warna dia tu tadi, tidak masalah, boleh pakai. Tapi kalau letak saja tuan-tuan, letak air, dia tolak ke tepi macam curah tadau keladi. Tak kena air, air tak lekat, tak masuk dalam rambut. Yang tu kena tengok semula lah tuan-tuan. Memang dari segi bahan-bahan dia tuan-tuan, dalam tu mungkin halal dari segi bahan-bahannya. Tetapi dari segi bila pakai, melekat di rambut, adakah boleh halang air ataupun boleh resap air? Antara dua. Kalau boleh resap, boleh pakai. Tak boleh resap, elakkan. Dia meninggal. Lepas tu saya datang ziarah lah tuan-tuan, duduk sejik, dan kebetulan waktu tu baru nak dimandikan jenazah dia. Perempuan lah tuan-tuan, perempuan. Jadi saya tunggu di luar sajalah. Kemudian kakak dia turut mandi juga. Kemudian kakak dia tuan-tuan keluar tanya orang ramai dah tunggulah. Siapa kat sini ada bawa gunting, dia tanya. Siapa kat sini ada bawa gunting, dia tanya. Saya tanya, kenapa minta gunting? Saya tanya tuan-tuan. Saya terus direct tanya tuan-tuan, kenapa minta gunting? Tukang mandi tu kata nak gunting rambut adik sebab rambut adik ni warna. Saya cakap tak payah. Saya kata tuan-tuan, saya jawab terus tuan-tuan. Saya cakap tak payah. Bagi tahu tukang mandi, kata Ustaz TV9 kata tak payah. Saya guna status tuan-tuan. Saya terpaksa guna time tu tuan-tuan. Sebab kalau kata kita tak guna time tu tuan-tuan, orang macam siapa? Hang siapa? Tuan-tuan, hang siapa? Akhirnya tuan-tuan, saya gunakan tuan-tuan. Saya ambil kesempatan tu, saya gunakan. Bagi tahu kat tukang mandi tu, saya kata, nanti masuk dalam, pergi baru tukang mandi, kata Ustaz TV9 atau Ustaz Mayat. Ustaz Mayat TV9 tu bagi tahu, kata tak payah gunting. Mandi macam biasa saja. Tukang mandi tadi, makcik tadi tuan-tuan, dia siap jenguk tuan-tuan, dia keluar. Rupanya bila kakak dia masuk dalam, kata Ustaz TV9 ada kat situ tuan-tuan. Saya guna sungguh-sungguh tuan-tuan time tu. Hari tu saya guna tuan-tuan. Ustaz TV, selebriti. Dia jenguk tuan-tuan. Dia jenguk. Alhamdulillah dia kenal tuan-tuan. Alhamdulillah dia kenal. Oh Ustaz. Okey. Dia tu buat tuan-tuan. Tak gunting lagi. Tapi orang lain yang tak dengar tu mungkin okey lah. Tapi yang duduk kat situ dia dengar lah tuan-tuan. Terpinga-pinga lah. Daripada orang lain tak tahu tuan-tuan, dia rambut dia warna, habis semua orang tahu.
Tapi tak ramai lah. Tak ramai yang tahu, ada beberapa orang yang dekat-dekat dengan bilik dia tu, dia keluar dekat ruang yang menunggu tu, dia bercerita minta gunting. Mujuk tak ramai sangat tuan-tuan. Tapi kalaulah saya tidak berada di situ pada waktu itu tuan-tuan, dia akan pergi cari gunting sampai dapat. Habis semua, akhirnya jemaah semua tahu, pasal apa nak gunting pula? Kenapa nak gunting? Mesti ada sebab. Tuan-tuan. Jadi aib, aib tak jenazah tuan-tuan. Aib tuan-tuan. Nah, sebab tu kalau kita mengurus jenazah tuan-tuan, kita kena pandai main situasi, tengok keadaan. Dia kena tahu serba sedikit lah tuan-tuan. Serba sedikit. Ini tips dalam pengurusan, pengurusan jenazah. Kena tahu serba sedikit lah tuan-tuan. Supaya kita tidak macam orang pandang kita macam, eh kenapa dia buat macam tu eh? Orang akan tertanya-tanya. Orang tak tanya kita tuan-tuan, dia bercakap sama dia. Akhirnya orang pulau kita lagu tu tuan-tuan. Itu yang saya cuba elakkan tuan-tuan. Kebetulan saya ada, saya terus tanya direct saja tuan-tuan. Saya terus tanya direct. Nak apa guna apa, dia kata nak hutang mutayah. Mandi biasa dia kata. Mandi biasa, betul? Kalau tak ada juga, tak apa. Itu antara dia dengan Allah. Itu antara dia dengan Allah, saya kata. Mungkin dia buat kerana suami dia. Nah, suami dia suka. Dah itulah kerana suami kan. Sebab dia keluar pakai tudung. Dia keluar tutup aurat, balik rumah baru dia buka. Tentu suami dia suka. Sebab mungkin suami dia tengok orang rambut perang tu cantik. Rambut brown, rambut red tu cantik. Red colour, brown colour tu cantik kat luar. Jadi daripada tengok orang luar, dia suruh isteri dia colour rambut. Dia boleh tengok rambut isteri dia. Masalah tak itu? Tak masalah. Cuma dari segi bahan dia tu. Itu saja yang kita perlu perhatikan. Jadi cukuplah setakat tu tuan-tuan. Cukup setakat itu. Cuma hari ni saya tak baca zikir tuan-tuan. Hari ni saya tak baca. Sebab nanti tuan-tuan, saya dah dapat satu ni, dah dapat kaedah bagaimana saya boleh kongsi dengan tuan-tuan yang zikir-zikir ni nanti saya cuba buat, saya cuba type balik tuan-tuan. Nah, sebenarnya saya punya laptop ni tak ada software untuk Arabik ada, tapi tak ada keyboard Arabik. Nah, nanti saya dapatkan keyboard Arabik dia tuan-tuan, saya boleh type ayat-ayat Quran tersebut, doa-doa tersebut dengan baris dia sekali tuan-tuan lah. Jadi cukup sekat itu saja. Terima kasih pada tuan-tuan dan puan-puan yang sudi bersama saya dengan pagi ni. Terima kasih support saya punya page, support saya punya kedua-dua page ni, Majrah dan juga Majrah HQ. Jadi tuan-tuan terima kasih semua. Love you all. Sayang anda semua kerana Allah. Saya doakan mudah-mudahan tuan-tuan di pagi Sabtu. Sabtu eh? Lupa dah saya pun hari ni. Hari Sabtu rasanya. Hari Sabtu lah. Betul-betul. Semalam Jumaat. Hari Sabtu pada pagi ni, Allah permudahkan segala urusan tuan-tuan. Pada pagi ini Allah berikan yang terbaik, lebih baik daripada semalam, dan hari ini lebih baik daripada besok insya-Allah, mudah-mudahan. Jadi tuan-tuan, saya mohon maaf jika ada terkasar bahasa, tersalah cakap, terlepas kata. Yang baik itu datang daripada Allah Subhanahu taala, yang kurang itu daripada kelemahan diri saya. Jadi tuan-tuan, jadilah orang yang berguna, orang yang boleh membantu orang sekeliling kita. Jadilah orang berguna. Apa-apa bantuan pun tak apa tuan-tuan. Janji kita boleh bantu orang sekeliling kita. Jadi insya-Allah cukup sekali itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.